Okey, mari kita tengok. Mari kita tengok. Paduan-paduannya. Oh, dia telah mencuba-cuba. Senyum sikitlah. jangan memberi sangat. Orang tengah penat tu, usaha memang usaha ni. Yes. Dah bebek jangan kasi sangat. Jangan kasi banyak sangat. Malam sama Is and the geng-geng dia pakai baju kacang longkang promo lagi. Merchandiser. Oh, santai lah, betul lah. Sunset lah tu, makan. Kat bawah. Boleh tunjuk lagi kat bawah. Kasi sikit. Gulung. Gulung. Kalau dia tak tarik, gulung. Dia tak tarik, tu gulung. Kalau dia tengah tarik, dia gulung. Kalau dia tarik kau jangan gulung. Dia tak tarik, gulung. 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 Boleh. Dah boleh gulung. Kalau dia force kau, kau jangan gulung. Maybe four baby. Maybe four baby. Maybe four baby. Star Wars. Kasar ni. Relax. Kaki. Apa ni? Kaki je. Relax. Bukan kaki. Bukan saya sudah lah. Singapore flag. Tu dah mak. Power lah. Okey, bawa ke sini. Kaci domol. Bapak tu relax pembelanya. Okey. Alhamdulillah. Kaci domol. Rokok kau kena kaki aku. Tak apa ya. Rokok kena kaki tak apa, janjikan naik. Jap. Kaci domol kau. Dah. Tu siapa? Ni siapa? Oi, baik ah. Apa tu? Hari. Ini. Hari ni dah lama tak nampak kau. Tengok tu, hari apa tu? Pari rare dah nampak ni. Come on. Angkat gini, jangan angkat gini. Jangan angkat gitu. Turun gini. Yes. Kenapa lah? Berat. Kau gini nanti dia boleh patah. Mengkit. Jaga. Kaki busuk. Orang tengah penat tu, usaha memang usaha ni. Yes. Dah bebek jangan kasi sangat. Jangan kasi banyak sangat. Berapa pun depan? 25. Jangan kasi sangat. Tu karang depan tu. Jeruk dia luar. Jangan paksa. Panjat aku.
Anjak kau boy. Dah hidup kan? Mana? Dah hidup mati. Yang hidup dah mati. Oh, ini. Belum. Kau beli leader belum masuk. Kau ada leader kan? Leader kau belum masuk. Wah, dia dah. Ha, tu nampak putih ah. Putih. Aduh mak, bukan. Mak. Tarik. Alhamdulillah. Wah, auzubillah ya Allah. Stay alive. Tak apalah. InsyaAllah lah. Sekejap. Aku panggil kau. Aku banyakkan buka tu kan. Eh, tak apa. Best Aiz. Best. Bang, ambil gambar bang. Ha? Kita tengok. Tunggu. Best. Tu dia. Nokak. Best apa? Afan. Rod. Rod $60. Taklah. Sedap. Jangan ini. Okey ni. Kau pakai apa? Tadi depan. Ha? Depan 20 kau. Sabiki ke? Tak. Dia pakai yang hit abang tu. Ha? Yang apa hit? Oh, itu never mind. You just jangan kasi banyak. Tak, dia kasi banyak. Pasal dia karang. Bari mesti lebih manis kan? Ha. Okey, mari kita tengok. Paduan-paduannya. Oh, dia telah mencuba-cuba. Senyum sikitlah. jangan memberi sangat sebab di tak kawasan beri, ni terumbu karang. Dah tak buka tak lagi. Okey. Dah boleh. Okey, dah penat. InsyaAllah. Yes lah, dah dekat. InsyaAllah. Mari kita tengok. Apakah dia akan kasih? Tonggis. Ha? Nanti relax. Belum masuk. Okey, relax dulu. Hidup susah, mati susah. Okay, yeah. Semua dah naik kan? Dah. Okey, Is layan pergi sana, Is. Alamak, ada ini ah. Wah, dia sambung kat situ. Alamak, Is. You are Is. Yang kau nak tu tak dapat. Alamak, kamera beli depan net tak? Tak nampak lah. Buntal-muntal. Janji naik sudah. Kalau dia pun nampak. Jangan tetik ni. Tak apa. Okay. Sekejap je. Kau tengok dia punya propeller belakang. Dia tengok kita, dia pun nak ambil video. Dia ambil video dengan kita. Pecah aku bunyi sikit.
Mana okak sikit-sikit. Ini orang-orang dia. Bang, sekian hari ada bang? Sekian hari mana ada? So, sekian hari. Banyak hari ada. Daripada tadi handphone aku bunyi noise. Kenapa? Apa kedua?